pantai samudera. Terlahirlah sandiwara, santap ratunya di pukau kuntum indah lebat jatuh ke tanah nadi gara-gara tersilap langkah. Apakah harus kita tawa atau sekadar usah diam?
lebay mengejek tindak si lebay. Mungkin terpikir akan langkahnya, entahkan benar entahkan salah. Lebah mula tertanya-tanya, tekumat kami pada dirinya. Adakah ini mimpi semata ataupun realiti belaka? Sudah tibakah masanya lebah bertemu penciptanya? Mungkin hanya satu petanda pembalasan atas silapnya. Muju lebah dipanjangkan usia, muju tidak diambil nyawa. Mungkin kehendak si pencipta diduga hingga demikian rupa. Kini lebah bagi semula diberi peluang yang kedua. Hidup baru harus dibina, ditinggalkan tanpa lama. Wahai sang lebah bangkit semula, bangkitlah sang lebah, bangunlah, bebaslah engkau dari sarang sangka maya ini. Lepaskanlah dirimu dari sarang macam pada ini. Pergi engkau mencari erti hidup sejati, walaupun di balik gunung, walaupun di kaki langit. Ingat sang lebah, usahlah kau terpedaya dengan keindahan. Tanpa kau sedar, ada racun dalam kecantikan yang membuat engkau mabuk cendawan. Ketahuilah di kau bahwa bermacam-macam bunga yang penuh dengan manisan. Tetapi yang pernah kau sunting dulu bukan antara pilihan. Kini lebah tahu mana racun, mana madu. Ditinggalkan jejak dahulu, lebah mula hidup baru. Yeah.
Taufik. Assalamualaikum.